Yang Ketua, saya mohon mencadangkan rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2018 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Siapa menyokong? Menyokong. Masalah ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2018 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Yang Berhormat Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya memohon maklumkan iaitu jawatankuasa telah menimbangkan usul yang diedarkan kepadanya dan bersetuju dengan usul itu. Saya mencadangkan bahawa Dewan ini mengikut subseksyen 43 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966, Akta 406, membuat ketetapan iaitu jumlah wang sebanyak tidak lebih daripada RM48,000 48 bilion ringgit dibelanjakan. Nak make sure supaya jangan tidur. Ribu sikit tu. RM48 bilion ringgit dibelanjakan daripada kumpulan wang pembangunan bagi tahun 2018 dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2018 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 24 tahun 2017 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan. Jumlah-jumlah yang bersetentangan dengan butiran-butiran itu di ruang 6 dan 7 senarai tersebut. Siapa menyokong? Saya menyokong. Masalah usul Menteri Kewangan berbunyi bahawa Dewan ini mengikut subseksyen 4 dalam kurungan 3 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 dalam kurungan Akta 406 membuat ketetapan iaitu suatu jumlah wang sebanyak tidak lebih dari RM48 bilion dibelanjakan daripada kumpulan wang pembangunan bagi tahun 2018 dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau dalam kurungan P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2018 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 24 tahun 2017 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan. Jumlah-jumlah yang bersentangan dengan butiran-butiran itu di ruangan 6 dan 7 senarai tersebut hendaklah disahkan. Ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, usul disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat, mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Rabu 29 November 2017. Terima kasih. Gelombang.